Pukul berapa dah ni? Pukul apa dah? Pukul 12.10. Oh, 12.10. Tengah malam. 5 Ogos. Kita telah tiba jeti Pekalan Kubur. Rumah kita 4 jam 3.15 minit. Rumah kita ke Pelantar Minyak. Kembali ke jeti Pekalan Kubur. Ha ha ha.
Oh, singkap belakang. Apa ni? Oh. Jama, jama. Jama. Ayam ni lah. Tak, nak kena ambil lah. Bawaan. Jadi, mudah. Neng, neng.